Tak nak berkenalan ke Rudi Usmani? Siapa tak nak kenalkan diri? Baik ya, Suratul Anfal ayat 73. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Walladzina, dan orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, ba'duhum, sebahagian mereka, awliya'u, adalah penolong-penolong, ba'din, sebahagian. Illa di sini dengan mana jika tidak, taf'aluhu, kamu perbuat akannya, takun, ia jadi, fitnatun, cubaan, bracket, fitnah, fil ardi, di bumi, wa fasadun, dan kerosakan, kabir, yang amat besar. Yang baru masuk ya, ayat 73 Suratul Anfal. Yang baru masuk. Ayat 73 Suratul Anfal. Okey. Simak semula. Dah jumpa ya? Ayat 73 Suratul Anfal. Walladzina kafaru, dan orang-orang yang telah kafir mereka, ba'duhum, sebagian mereka, awliya'u ba'din, adalah penolong-penolong sebahagian. Illa, jika tidak, taf'aluhu, kamu perbuat akannya. Manakala jika tidak kamu perbuat akannya apa yang diperintahkan Allah, takun fitnatun, ia jadi fitnah. Fitnah ni makna menjadi satu cobaan, ya, atau akan jadi satu, ya, kekacauan. Fil ardi, di bumi, wa fasadun, dan kerosakan, kabir, yang besar. Ini ya ayat pemberitahuan ya kepada orang-orang muslim, orang-orang mukmin, ya, bahawa terkadang yang sedikit kalau tidak dikawal, api yang kecil tidak dikawal, ia akan jadi besar dan akan menjadi, ya, musuh. Artinya, ya, bila kecil api itu akan jadi kawan, tapi bila dah besar dia akan jadi lawan. Itu yang dikatakan jika tidak kamu perbuat akannya, kamu tidak melaksanakan apa yang Allah perintahkan, ya, maka ia akan jadi satu fitnah.
iaitu satu cubaan buat kamu, ujian buat kamu di bumi. Dan juga akan jadi fasad, yakni kerosakan yang besar. Baik, ayat yang ke-74 ya. Wallazina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, wahajaru, dan telah berhijrah mereka, wajahadu, dan telah berjihad mereka, fi sabilillah, pada jalan Allah. Wallazina, dan orang-orang yang awu, telah memberi tempat mereka, wanasoru, dan telah menolong, wanasoru, dan telah menolong mereka, ulaika, orang-orang itu, hum, mereka, al-mu'minuna, orang-orang yang beriman, haqqan, sebenar-benarnya. Lahum, bagi mereka, maghfiratun, keampunan, warizkun, dan rezeki, karim, yang mulia. Baik, saya mak semula. Walladzina amanu wa hajaru, dan orang-orang yang telah beriman mereka dan telah berhijrah mereka. Ini adalah kalangan daripada orang-orang yang dari Mekah ke Madinah. Wajahadu fi sabilillah, dan telah berjihad mereka pada jalan Allah. Maknanya penghijrahan itu untuk benar-benar menegakkan kalimah Allah. Walladzina awaw, dan orang-orang yang telah memberi tempat mereka, atau orang-orang yang telah melindungi mereka. Wanasoru, dan telah menolong mereka. Ini maknanya daripada kalangan orang-orang muhajirin. Ulaika humul mu'minuna haqqo, mereka lah orang-orang yang beriman sebenar-benarnya. Lahum, bagi mereka, maghfiratun, keampunan, warizkun karim, dan rezeki yang mulia. Maknanya di syurga, di jannah. Allah akan janjikan keampunan dan juga rezeki yang mulia, yaitu di jannah, di syurga. Ini sebahagian itu, ayat itu menerangkan tentang orang-orang yang berhijrah, yaitu orang Mekah ke Madinah, dan yang membantu di Madinah dikatakan sebagai orang-orang Ansor, yang mendatang itu dikatakan muhajirin. Kelebihan-kelebihan orang-orang Ansor telah disebutkan dalam Quran.
bagaimana kemuliaan mereka. Mereka sampai tidak pikirkan diri mereka, melainkan mereka fikirkan ya, untuk membantu, untuk menyenangkan, untuk memberi keselesaan kepada orang-orang muhajirin. Itulah kemuliaan orang-orang Ansor yang dicatatkan. Betapa ya benar-benar mereka menerima kedatangan saudara-saudara Muslim mereka daripada Mekah, yang mana kebanyakan mereka datang sehelai sepinggang. Ya. Jadi tidak ada apa-apa buat mereka, melainkan mereka perlukan satu perlindungan dan pertolongan daripada orang-orang yang ada di Madinah. Ya. Itulah disebut Ansor. Ayat yang 75 pula. Walladzina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, mim ba'du, daripada sesudah, wahajaru, dan telah berhijrah mereka, wajahadu, dan telah berjihad mereka, ma'akum, bersama kamu. Ulaika, orang-orang itu. Faulaika, ya depan tu. Faulaika, maka orang-orang itu. Minkum, daripada kamu. Wa ulul arham, dan orang-orang yang mempunyai keluarga. Dan orang-orang yang mempunyai keluarga. Ba'duhum, sebahagian mereka. Aula, lebih utama. Biba'din, dengan sebahagian. Fi kitabillah, dalam kitab Allah. Innallaha, sesungguhnya Allah, bikulli, dengan tiap-tiap, syai'in, sesuatu, alim, amat mengetahui. Baik. Walladzina amanu, dan orang-orang yang telah beriman mereka, mim ba'du, daripada sesudah itu. Ya. Wahajaru, mana sesudah itu, mana ya yang sebelum itu dia dah beriman dan berhijrah. Ya. Dah beriman lebih dulu dan mereka pun berhijrah. Wahajaru, dan telah berhijrah mereka. Wajahadu, dan telah berjihad mereka ma'akum, bersama kamu. Faulaika, maka orang-orang itu, minkum, daripada kamu. Maknanya kamu dalam kalangan orang muhajirin dan ansar. Wa ulul arham, dan orang-orang yang mempunyai keluarga atau kerabat, ba'duhum aula bi ba'din, sebahagian mereka lebih utama dengan sebahagian. Ya.
Maknanya yang ada daripada kalangan ya, yang berhijrah tadi, mereka ada ikatan kekeluargaan lagi, maka itu lebih utama dalam kitab Allah. Fi kitabillah, dalam kitab Allah. Innallaha bikulli syai'in alim. Sesungguhnya Allah dengan setiap sesuatu amat mengetahui. Maknanya di situ ada kaitan dengan hukum ya, pusaka ataupun waris ya, yang mana ada kaitan ya kekerabatan. Ya, maka ya habis suratul Anfal ya. Kita habis suratul Anfal. Jadi kalau sebelum masuk ya suratul Taubah ni, kalau ada pertanyaan boleh tanya dulu ya. Hmm. Ha. Oh, okey okey. Ingat tadi pelakon mana? Orang tertanya-tanya. Nah. Ah, okey okey, tak apa. Ya. Okey. Hmm. Rudi malu. Tak apa ya. Kawan pet. Ingat daripada Indon tadi. Ini pelakon Indonesia punya, ya. Rudi Hartono. Farid tertanya-tanya tadi. Ingat pelakon Indonesia ni. Ya. Okey ya, yang lain tu yang lain tu kalau nak bercakap boleh buka ya mic dia. Ya. Mic tu tutup tu. Ahlan wa sahlan, selamat datang Rudi Osman. Ya. Baik ya, kita teruskan lagi iaitu suratul Taubah. Ni suratul Taubah. Taubah ni dia ada dua nama ya, satu Taubah, satu Baroah. Ya. Kalau disebut suratul Baroah, Baroah. Itu mula-mula ayat tu. Baro'atun. Tu. Itu juga menjadi nama surah. Terkadang di antara Quran tu ada yang tajuk nama dia lain ya. Tajuk nama surah ni lain. Contohnya disebut surah Baro'atun. Ya, surah Baro'ah. Di sini suratul Taubah. Macam surah Isra dengan surah Bani Israel. Macam tu. Ya. Surah Masad, surah Al-Lahab. Ya. Dia terkadang ada dua nama, tapi tak diletak sekali dua-dua tu. Kadang nak kita kalau tak faham ya mana surah ni tak jumpa. Ya. Cuba tengok dalam satu surah yang biasa orang sebut ya dan selalu dibaca pagi Jumaat ya. Satu surah Sajadah ya. Satu lagi surah Ad-Dahri atau surah Al-Insan. Kalau cari surah Al-Insan ya, setengah Quran ditulis suratul Insan. Surah setengah Quran dia kata suratul Dahri. Dahri itu masa. Dalam ayat tu pun ada, dalam ayat tu pun disebut Dahri. Ada Dahri. Macam sini ya Baro'ah. Ya. Baik. Apa makna taubah ni? Taubah, perkataan taubah tu makna taubat. Yang kita sebut selalu taubat. Taubat pun masih sebutan bahasa Arab. Sebenarnya taubat ni istilahnya ialah kembali. Ya, maknanya kembali. Taba yatubu taubatan. Ya. Maknanya ialah kembali. Ya.
Kalau taubat kepada Allah, mana kembali kepada Allah. Taubat ni artinya dah satu masa kita kena kembalilah. Kalau dah bersalah tu taubatlah. Kembalilah. Macam tu. Ya. Tapi dia sudah jadi kelaziman kepada kita, kita sebut, ya bertaubatlah, bertaubatlah. Jadi kita dah tak tahu asal usul makna Melayunya. Kita dah kata taubat-taubat. Ya. Jadi, ya, makna Melayunya ialah kembali. Taubatan ilallah. Di mana kembali kepada Allah. Macam tu. Ya. Itu surat Taubah. Dengan makna taubat lah. Apa makna taubat? Ya, kembali. Ya. Samalah perkataan kadang dah biasalah kita sebut. Ya. Malam Lailatul Qadar. Ya, malam Lailatul Qadar. Padahal Lailah tu dah malam. Ya. Kalau orang yang faham, dia akan sebut, oh malam ni, ya malam Qadar. Dia tak sebut Lailah lagi. Oh malam ni malam Qadar. Ya, esok ke malam Qadar? Orang yang faham macam tu. Ya, bila ya malam Lailatul Qadar? Bila ya malam Lailatul Qadar? Jadi, malam sebut malam lagi. Ya. Sebab dah biasa kan? Padahal perkataan malam tu, ya, Lailah tu perkataan malam. Ya. Samalah macam ni. Ya. Taubah dah biasa taubat. Dengan perkataan taubat, maknanya kembali. Okey, ya, kita teruskan. Surah Taubah. Surah Taubah ni surah yang ke-9. Ayatnya ada 129 ayat. Ya. Dan dia juga termasuk surah-surah tawilah namanya. Surah tawilah. Surah-surah panjang. Maknanya dia juga termasuk kalau dah 100 lebih ayat ni, dah termasuklah tawilah. Mana surah-surah yang panjang. Dan ayat-ayatnya juga tergolong ayat-ayat yang panjang-panjang. Ya. Kalau nak tahu surah ayat-ayat pendek tu dekat juzuk 30 lah. Satu ayat pendek. Satu ayat pendek ya. Tu 30. 29, 30 tu dah masuklah surah pendek. Ayat-ayatnya pendek. Okey, kita teruskan ayat yang pertama ya, surah Taubah. Bara'atun. Satu perlepasan diri. Satu perlepasan diri minallah daripada Allah, wa rasulihi dan rasulnya, ilal ladzina kepada orang-orang yang ahadatum telah kamu adakan perjanjian. Telah kamu adakan perjanjian minal musyrikin daripada orang-orang musyrikin. Fasihu maka berjalanlah olehmu fil ardi di bumi arba'ata ashur 4 bulan. Wa'lamu dan ketahuilah olehmu annakum bahawasanya kamu ghairu mu'jizina tidak orang-orang yang melemahkan
Tidak orang-orang yang melemahkan Allahi Allah. Wa anna Allaha, dan bahwasanya Allah mukhzi, yang menghinakan al-kafirin, akan orang-orang yang kafir. Baik. Cuba perhatikan apa kelainan surah ini dengan surah-surah lain. Pada awal ayat, buka mic. Apa kelainan dia? Tak ada bismillah kan? Lain-lain surah ada bismillah. Tapi surah Bara'ah ini tidak ada bismillah. Kenapa? Tak ada bismillah. Tu dia. Tengok. Bismillah itu adalah tiap-tiap bismillah kan ada Ar-Rahman Ar-Rahim. Di situ ada sifat murah dan rahim, sayang Allah. Ar-Rahman ada sifat murah, Ar-Rahim ada sifat sayang. Jadi pada surah ini tak ada kerahmatan langsung. Kerahmatan, bila ayat-ayat yang memberi rahmat itu biasanya dimulakan dengan bismillah. Tapi dalam surah ini tidak ada bismillah. Artinya tidak ada kerahmatan langsung. Kepada siapa? Bukan kepada orang mukmin ya. Tidak ada kerahmatan kepada orang musyrikin, orang kafirin, orang munafikin. 3 golongan ini. Musyrikin, kafirin dan munafikin. Ini tidak ada rahmat dari Allah langsung. Maknanya tidak ada sifat Rahman, sifat Rahim, tidak ada pada ayat ini atau pada surah ini. Terutama kepada musyrikin, kedua kafirin, ketiga munafikin. Munafik. Sebab itu mula-mula ayat tengok. Bara'atum minallahi wa rasulihi. Satu perlepasan diri. Maknanya satu perlepasan diri makna pemutus perhubungan. Bara'ah ni. Putus hubungan. Daripada Allah wa rasulihi dan rasulnya. Kepada siapa? Ilal ladzina ahadatum minal musyrikin. Kepada orang-orang yang telah mengadakan perjanjian kamu daripada orang-orang musyrikin. Perjanjian kepada Nabi SAW, yang mana mereka akan membenarkan untuk melaksanakan ibadat haji ataupun umrah tahun depan. Sampai dah masanya mereka telah merombak janji itu. Dirombak janji itu. Ini menjadikan satu kemarahan. Kemarahan daripada Allah dan Rasulnya. Jadi ayat ini tak memberitahu bahawa ayat ini satu perlepasan diri atau pemutus hubungan daripada Allah dan Rasulnya terhadap orang-orang musyrikin. Fasihu, maka berjalanlah olehmu fil ardi, di bumi, arba'ata asyhur, 4 bulan. Mengikut tafsirnya di sini, bersenang-senanglah. Akhirnya bersenang-senanglah selama 4 bulan mula daripada Syawal. Mula daripada Syawal, bersenang-senanglah atau bersedialah.
selama 4 bulan. Wa'lamu, dan ketahuilah olehmu, annakum, bahawasanya kamu, ghairu mu'jizi, tidak orang-orang yang melemahkan. Tidak orang-orang yang melemahkan Allah. Kalau kita susunkan, dan ketahuilah olehmu, bahawasanya kamu, orang-orang yang tidak akan dapat melemahkan Allah. Wa annallaha mukhzil kafirin, dan bahawasanya Allah yang menghinakan akan orang-orang yang kafir. Jadi ayat surah Bara'ah ni, ya, dia punya ayat-ayatnya cukup keras, ya, terhadap orang musyrik, orang kafir, orang munafik, ya, memang keras. Sebab itu, ya, tidak ada bismillah di awal ayat. Ya. Itu kadang pelik, tertinggal ke bismillah ni. Kadang setengah orang yang baru kenal Quran ni, ya, mereka akan mengatakan, ya, ada surah tertinggal bismillah. Tertinggal bismillah. Jadi memang tak ada. Memang asal-asal usulnya, ya, datang Quran kepada kita ni, ya, daripada zaman sahabat dulu memang tak ada bismillah. Ya. Jadi kita kena terima, hakikatnya, dan kita jangan mandai-mandai pula letak bismillah. Itu dah terbaca. Terbaca tak apa, ya. Dah biasa terbaca, ya. Jadi kalau kita teringat, kita ulang dengan auzubillah. Yang boleh auzubillah, ya, auzubillahi minasyaitonirrajim. Tapi ini ikutkan dalam Quran pun ada satu ayat yang menerangkan, fa iza qara'tal Quran fasta'iz billahi minasyaitonirrajim. Ya, apabila kau nak baca Quran, maka berlindunglah dengan Allah daripada syaitan yang direjam. Artinya sebaiknya kita nak baca Quran, kita baca auzubillah. Tu, ya. Fa iza qara'tal Quran, Allah sendiri dia bagi tahu, apabila kau nak baca Quran, suruh kita baca auzubillah dulu, ya. Baik, satu lagi, sambung lagi kita ayat yang ke-3, ya. Wa azanun, dan satu pemberitahuan. Azan tu yang kita sebut selalu azan. Azan kan memberitahu untuk solat. Ya, ini azan. Ya, jadi maknanya, dan satu pemberitahuan minallahi, daripada Allah, wa rasulihi, dan rasulnya, ilan nas, kepada manusia, yauma, pada hari, al-hajjil akbar, haji yang besar. Dalam bracket hari Arafah. Hari Arafah. Sambung lagi, annallaha, bahawasanya Allah, bariun, yang berlepas diri, minal musyrikin, daripada orang-orang musyrikin, wa rasuluhu, dan rasulnya. Fa'in, maka jika tubetum, telah bertaubat kamu, wahwa, maka ia, khairun, lebih baik, lakum, bagi kamu,
Wa in dan jika tawallaitum telah berpaling kamu. Fa'lamu maka ketahuilah olehmu. Annakum bahwasanya kamu ghairu bukan mu'jizi orang-orang yang melemahkan. Allahi Allah. Wa basyir dan gembirakanlah olehmu. Alladzina akan orang-orang yang kafaru telah kafir mereka bi azabin dengan azab alim yang amat pedih. Baik, saya mak semula. Wa azanu minallah dan satu pemberitahuan minallahi daripada Allah wa rasulihi dan rasulnya ilan nas kepada manusia yaumal hajil akbar pada hari haji yang besar. Kita selalu menyebut dan kadang besar diri. Kalau seandainya kita pergi haji, kebetulan haji itu disebut haji akbar. Selalu orang sebut. Kenapa disebut haji akbar? Sebab jatuhnya ialah hari korban tu jatuhnya pada hari Jumaat. Maka dikatakanlah sebagai haji akbar. Maka orang-orang kadang bermegah. Dan bila balik pula orang akan mengatakan, oh, untung kamu tahun ni kamu dapat haji akbar. Wah, berbangga. Sebenarnya hakikat haji semuanya akbar. Tak ada istilah haji yang haji kecil dengan haji besar, tak ada. Hakikat semua haji itu akbar. Bukan kita bila tak dapat jatuh hari Jumaat tu kita dapat haji kecil. Tak. Hakikat haji itu semuanya akbar. Tak ada haji asghar. Asghar tu mana kecil, tak ada. Semua haji akbar. Ini kita salah anggap. Kadang orang bermegah pasal tu. Oh, aku dapat haji akbar. Orang pun mengatakan, untunglah kamu dapat haji akbar. Jangan terpesona, terpengaruh dengan itu. Haji akbar yang dikatakan sini, yaumul haji akbar, ialah yang mana haji itu di Arafah. Orang berwukuf di Arafah. Setiap haji mesti ada wukuf di Arafah. Semua haji itu akbar. Jangan terpesona. Dan jangan pula nak bermegah-megah. Kita haji pun apa yang kita nak megahkan? Kalau kita megahkan pergi haji, kita dah riak. Kan haji itu ibadat. Apa nak megahkan kita pergi haji? Sedangkan haji itu ibadat. Nak bermegah-megah kita pergi haji, buat apa? Jadi kita dah riak. Bila riak, dapat tak pahala? Itu cukup. Riak dah tak dapat pahala dah. Itu dikatakan di situ, kita kena faham. Kita melakukan haji itu, kita nak melakukan ibadat. Jangan nak bermegah pula kita dapat haji akbar dan sebagainya. Jangan bermegah-megah. Haji semua besar. Tunaikan dengan ikhlas. Jangan kita riak. Itu dikatakan di sini, kena faham. Itu istilah-istilah tu kadang mengedirukan kita.
Ya, yang mana haji akbar itu adalah haji yang mana orang ya wukuf di Arafah tu, itulah menunjukkan bahawa besarnya ya haji itu. Tak sama dengan ibadat lain. Annallaha bari'u minal musyrikin. Bahawasanya Allah yang berlepas diri daripada orang-orang musyrikin. Mana orang musyrikin ya dibagi can. Ya. Allah dah maklumkan, Allah dah tak nak ambil tahu lagi. Macam tu ibaratnya lah terhadap orang musyrikin ini. Dan juga wa rasuluhu. Ya, dan rasulnya sendiri pun bariun, sudah berlepas diri. Fa'in tu betul. Nah, tapi ada juga dia punya pujukan dia. Maka jika telah bertaubat kamu, fa huwa khairul lakum. Maka ia lebih baik bagi kamu. Ya. Itu pujukannya. Wa in tawallaitum, dan jika telah berpaling kamu, fa'lamu, maka ketahuilah olehmu annakum ghairu mu'jizillah. Bahawasanya kamu bukan orang-orang yang melemahkan Allah. Maksudnya, kalau kamu berpaling dan terus tidak bertaubat, tidak kembali kepada Allah, kamu mempertahankan juga akidah musyrikin kamu, sedangkan kamu sudah melanggar janji yang kamu telah adakan, ingat, kamu tidak akan dapat melemahkan Allah. Artinya, kamu tidak akan dapat melemahkan tentera-tentera Allah yang akan datang yang menyerang kamu. Wa basyiril ladzina kafaru bi'azabin alim. Dan gembirakanlah oleh engkau akan orang-orang yang telah kafir mereka dengan azab yang amat pedih. Gembirakanlah oleh engkau. Ya, kenapa gunakan bahasa gembirakanlah? Ya. Biasa gembirakan ni ialah sesuatu yang menyenangkan. Ya, sesuatu yang nak menyenangkan. Bergembiralah kamu. Ya, dengan habuan kamu. Ya. Itu dikatakan sebagai menyenangkan. Ya, tapi di sini kenapa gembira tapi depannya azab alim? Ya. Nah, ini macam ya bahasa sindiran. Ya, bahasa sindiran. Bergembiralah ya dengan azab yang amat pedih kepada kamu. Gembiralah dengan azab. Jadi ya, ayat ini berupa ayat-ayat sindiran. Ya. Sindiran buat mereka. Orang gembira dengan surga, tapi dia gembira dengan azab. Kan? Ya. Ini ya, ayat yang memberitahu. Ya, awal-awal dah memberitahu Allah dan Rasul berlepas diri. Dan ya, kamu orang musyrikin tidak akan dapat menentang Allah atau nak melemahkan Allah. Itu bila berlaku ya peperangan ya Badar, ya. Jatuh orang-orang musyrikin, tewas orang musyrikin ya dengan tentera muslimin yang hadir. Walaupun kehadiran tentera muslimin itu sedikit, tapi ia telah dapat menggempur dan mengalahkan tentera musyrikin yang ramai. Akhirnya, ya, bila tentera tewas, ya, maka gadaiannya ialah ya, negara. Maka kota Mekah ya, jadi hak kepada orang-orang Muslim. Itulah datangnya surah ya, Al-Fatih, ya, surah An-Nasru, ya, bukan Al-Fatih, An-Nasru. Itu surah pertolongan. Iza jaa nasrullahi wal fadlu. Iza jaa nasrullahi wal fath. Ya. Apabila datang pertolongan Allah dan kemenangan. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Engkau akan lihat yang manusia masuk ke dalam agama Allah berduyun-duyun. Ya. Jadi bila dah dapat kemenangan tadi, engkau tengok. Ya, orang-orang yang tinggal di Mekah yang selama ini sudah tertekan dengan pemimpin-pemimpin mereka, bila kedatangan Islam, mereka terbuka hati
untuk menerima Islam, maka masuklah mereka berduyun-duyun. Ya. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Maka bertasbihlah oleh engkau dan minta ampunlah oleh engkau. Ya. Kepadanya, kepada Allah, innahu kana tawwaba. Sesungguhnya dia, Allah ini amat menerima taubat. Ya. Jadi Allah, itu surah. Surah ini turun, belum lagi berlaku ya. Surah Nasru tadi, yang surah Nasru, belum berlaku kemenangan tu. Ya dah, tapi ayat tu dah turun. Memberitahu kepada Nabi. Nak menunjukkan bahawa berita gembira sudah diperolehi oleh Nabi dan kaum muslimin. Bukan maksudnya dah habis perang tu baru turun ayat tu, tak. Ayat tu turun sebelum berlaku peperangan itu. Sebelum penaklukan Mekah. Itu turun ayat An-Nasru. Itu namanya mukjizat. Al-Quran ini adalah mukjizat yang Allah berikan kepada Nabi SAW. Ya, maka sampai sekarang lah Al-Quran ini satu kitab yang paling unggul di dunia. Ya. Dan dia punya jalan cerita, jalan bahasa begitu indah dan cantik. Maka tetap asli. Daripada dulu sampai sekarang yang kita baca ni, Quran masih asli lagi. Ramai yang nak cuba-cuba nak menggagalkan atau nak membatalkan Al-Quran. Tapi Allah dah pelihara. Allah dah kata dalam Quran, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kami yang menurunkan Quran dan sungguhnya kami juga yang memeliharanya. Allah yang turunkan Quran, orang yang memeliharanya. Jalan pemeliharaan itu dengan jalan hafalan-hafalan. Ramai umat yang masih menghafal Quran, itu adalah jalan pemelihara. Yang kedua, banyaknya cetakan-cetakan Al-Quran yang benar, maka itu salah satu jalan terpeliharanya Quran. Jadi bila umat Islam sudah dapat kitab, ramai yang dah memiliki kitab yang benar, bila datang kitab-kitab yang cuba nak membatalkannya ataupun yang nak menyelewengkannya, orang pun cepat mengetahui. Sebab itu Quran tetap terpelihara sampai sekarang. Tak ada Quran sampai 13 jenis. Ada 13 jenis Quran, itu tak ada. Tapi kalau Bible ada sampai 13 Bible. Jadi kalau orang yang mau memikirkannya, mana satu yang betul 13 ni? 13 Bible ni mana satu yang betul? Jadi dah meragui. Sedangkan Quran tak. Quran ini satu dunia. Hanya yang dikatakan banyak tafsir dia. Banyak tafsirnya. Yang memberikan tafsiran itu ramai. Tapi Qurannya tetap satu. Itulah kelebihan ataupun keutamaan tentang Al-Quran yang diturunkan oleh Nabi SAW. Jadi surah ini dah tetap memberitahu bahawa dalam surah ini tidak ada Bismillah. Nak menunjukkan apa? Nak menunjukkan ayat ini tidak ada belas kasihan terhadap musyrikin, terhadap kafirin dan munafikin. Dan kita akan lalui macam mana kerasnya ayat ini terhadap orang musyrikin dah ada, orang kafir pun dah sebut tadi. Dan terhadap orang-orang munafik. Sampai Nabi pun tak solatkan orang munafik. Dalam surah ini juga. Baik, sampai situ dulu untuk malam ni. InsyaAllah akan datang kita sambung lagi. Kalau ada pertanyaan boleh tanya, tak ada apa. Kita baca doa dulu. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhul karim.